Cakap belakang. Okay. Dia pegang macam ni. Right, ni macam mana lah ni gaya ni? Ha, ni macam mana gaya ni? Ni. Nak rentak macam ni. Rentakannya sebab semakin kuat dia akan rentak kita ke belakang ni. Kalau tak, saya cubalah dekat rumah. Tengok siapa-siapa, dia takkan lepas. Dia takkan lepas. Kita nak pergi sini, tak lepas. Kita nak pergi sini pun tak lepas. Nak lari. Macam mana pun kita tetap akan kena cekal, eh? Okay. So, bagaimana kaedah kalau orang pegang macam ni? Ni. Okay, saya tolak saya punya tanjak ke tepi dulu. Tanjak ni adalah lambang kemelayuan kita. Dia adalah IC. Okay, rambut saya memang panjang, original. Right, okay. Okay. So, ni ya. Okay. Kaedah pertama, apabila orang buat macam ni dan sebagainya, tanpa dirancang, eh? Semua tak rancang. Okay, bagaimana kita nak lepaskan dia? Okay. Salah satu dia, orang tu pegang kuat macam mana. So, sekali pun semua pegang, kita nak lepas. Jangan kita panik. Pertama, kita boleh tarik sama juga kaki. Okay. Ni, kita main punya tapak. Kita nampak kaki dia. Ada satu kat tengah salah kangkang kita. Okay, main juga ni. Satu ni, masuk sini. So, kat sini, dia akan menghasilkan ruang, space. Gravity yang lebih, gravity pula. Dia akan menghasilkan space fizik yang mudah untuk kita melepaskan diri. Sebab, bila kita pusing macam ni, dia akan terikut sekali. Kalau kat sini, kita nak pusing macam ni, tak boleh. Sebab dia blocking. Tapi kalau kat sini, kita boleh, walaupun dia ada kat sini, dia takkan blocking kita sebab kita akan ikut. Dia akan ikut. Nampak pelik kan? Tapi sebenarnya itulah yang terjadi. Okay, sekali lagi. Okay, ni. Alright, ni kaki di sini. Masuk kat tengah ni. Pusing ni, siku ni dia. Sebab siku ni dah kosong. Kalau sini, walaupun siku kosong, kita nak pusing. Tak boleh. Sebab kita di block dengan kaki dia. So, bila kita masuk sini, kita block ni. Ini dia akan terkunci. Dia akan terkunci lah sebenarnya. Dia akan sakit dengan sendiri. Walaupun dia pegang ni, dia akan sakit dengan sendiri. Dan ni akan pergi. Siku. Tam. Tu satu. Cara lain. Okay, cara lain kita boleh guna pakai. Seandainya kita naik jalan maksudnya. Macam saya mungkin sebab saya dah biasa gaya pendekar kan. So kita berlangkah bertapak lah kan. So kalau tak biasa mungkin macam ni ke kan. Macam mana nak lepas. Tapi kalau sebenarnya nak ambil kedudukan, buka sikit kaki kita. Kan? Buka sikit. Orang dulu tak akan mencederakan kita secara tiba-tiba. Okay. Tapi buka kaki tu makna kata kalau kita nak pusing ni, dia pun tahu. Dia takkan bagi. Dia pun masuk balik sebelah sana. Tak, dia masuk balik. Dah terbuka balik. So, apa cara dia? Tenang. Angkat tangan. Tuan-tuan-tuan-tuan semua bagi. Dia tengah pegang ni. Tuan-tuan-tuan semua bagi. Lepas. Dia pegang kuat tau. Faham? Okay, gerak perlahan. Okay, ni. Ni, guna ni. Bila tenang. Tuan-tuan-tuan. Saya serah ni. Tak apa. Liwat saya. Okay, dua kata semua bagai. So, ni. Dia akan tarik ni. Rentap. Jangan perlahan. Dia kena rentap. Rentap eh. Ni. Walaupun dia pegang macam ni, sabar-sabar sekalian kena rentap dia. Rentap ni baru dia akan jadi lepas.